Allah tanpa kita buang masa kita sambung pengajian kita daripada kitab Iyadus Salihin. Kita telah masuk bab pada malam ni babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha. Bab berkaitan dengan perintah supaya kita menjaga sunnah dan juga adab-adabnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ataakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." A'udzu billahi وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ fantahu. سورة الحشر Ayat yang ketujuh Apa sahaja yang yang dibawa oleh Rasul maka hendaklah kamu ambilnya dan apa yang dilarang akan kamu oleh Rasul daripada melakukannya maka hendaklah kamu jauhkannya Jadi tuan-tuan ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Daripada ayat ini kita tahu wajib ke atas kita mentaati rasul iaitu utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala menghantar rasul pada satu-satu kaum maka rasul itu dipanggil wajibul ittiba iaitu rasul itu wajib kita ikuti. Jadi wajib tak kita ikuti ajaran Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hukumnya wajib. Dan begitu juga dalam agama kita ada dua Yang pertama dipanggil Amar Yang kedua dipanggil Nahi Amar ni maksudnya perintah untuk kita melaksanakan Nahi adalah larangan untuk kita jauhkan Dua Jadi kulasah dalam agama Bahkan kulasah dalam kehidupan kita pun sama juga Ada perintah, ada larangan Dalam kehidupan kita ada benda yang kita boleh buat Ada benda yang kita tak boleh buat Kalau kita duduk atas jalan raya di atas jalan raya pun ada benda yang kita boleh buat, ada benda yang kita boleh buat. Dan begitu juga kalau kita duduk dalam rumah pun sama juga, ada benda yang kita boleh buat, ada benda yang tak boleh buat. Kita berjiran pun sama juga, ada benda yang kita boleh buat dengan jiran kita, ada benda yang kita tak boleh buat dengan jiran kita. Jadi kehidupan kita seolah-olah kulasah dua. Satu suruhan, satu lagi larangan. Begitulah dibahagikan kepada agama tadi. Satu suruhan Allah, satu lagi larangan Allah. Apa yang Allah SWT larang kita, kita tak boleh buat. Dan apa yang Allah SWT suruh, kita wajib buat. Dan begitu juga Rasul, iaitu Nabi yang telah diutuskan oleh Allah SWT pada satu kaum. Sehinggalah Nabi kita Muhammad SAW yang merupakan penutup bagi segala Nabi. Apa sahaja yang datang daripada Nabi, kita kena buat. Dan apa sahaja yang dilarang oleh Nabi, kita kena jauhkan. Ini adalah dalil daripada Al-Quran. Ma'atakumur Rasul faquduh wa ma'anahakum anu fantahu. Apa sahaja yang Rasul suruh, apa sahaja yang dibawa oleh Nabi, ambillah. Dan apa sahaja yang dilarang oleh Nabi, jangan kita buat. Wa qala ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala selepas bawa ayat ni, maka bawa ayat dalam surah An-Najm. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha kenapa kita kena ikut apa yang Nabi bawa apa yang Nabi larang kita kena jauhkan kerana Nabi tak pernah pun cakap ikut keinginan hawa nafsu dia wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyuha Melainkan dia akan cakap apa yang Allah wahyu pada dia itu je bila dia cakap mengikut apa yang Allah wahyu pada dia, tahulah bahawasanya tidak ada silap dan salah pada apa yang dikatakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya perintah Allah. Dan tahulah bahawasanya apa sahaja yang kita taat pada perintah Nabi, seolah kita taat pada perintah Allah. Itu. Sebab itu dalam Quran disebut sebut, May yuti'an rasul faqad ata'allah. Siapa yang menta'ati rasul, dia ta'at Allah. Begitu juga, ayat Al-Quran Allah SWT berfirman, dalam surah Ali Imran ayat 31, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakanlah hai Muhammad. Katakan pada mereka, "In kuntum tuhibbuna Allah, jika kamu sekiranya kamu dakwa kamu cinta pada Allah, fattabi'uni, ikutlah aku, iaitu ikut Nabi. Yuhibbukumullah." Seorang yang mana dia ikut Nabi, dia bawa kehidupan dia mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambil kehidupan Nabi sebagai kehidupan dia, maka Allah SWT akan kasih pada dia. Yuhbibkumullah. Allah kasih pada dia. Bila Allah SWT kasih pada seseorang, wa yaghfir lakum dunu baka Allah akan ampunkan dosa. Bila Allah SWT ampunkan dosa, maka seorang tadi tidak ada silap salah di hadapan Allah, maka orang tu tak malu untuk ambil anugerah daripada Allah SWT. Tapi kalau seorang tu penuh dengan dosa, malu tak? Lumrah. Seorang yang berdosa, seorang yang buat salah, dia malu nak minta. Kenapa? Kerana pesalah. Tapi kalau sebab itu bila kita tengok, kalau kita ni orang yang buat salah, maka kalau kita nak mohon sesuatu daripada and orang atasan dan sebagainya, maka kita akan cari orang yang tak buat salah orang tadi. Kamu tolonglah. And, cakap dengan dia. Kenapa kamu tak cakap sendiri? Allah aku ni... Banyak salah aku, banyak silap aku Aku takut kena reject dia. Tapi yang orang tadi. Pasal apa? Orang tu sayang. Bila dia sayang. Maka seorang tak ada salah pada dia. Dia maafkan. Dan sebab itu kalau kita dakwa kita ni cinta Allah. Maka yang pertama kena ambil lah Nabi sebagai contoh kehidupan kita. Maka Allah semata-mata akan kasih pada kita. Allah akan sayang pada kita. Maka Allah akan ampunkan dosa kita nantinya. Wa qala ta'ala begitu juga firman Allah SWT. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah contoh yang terbaik. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni adalah contoh ikutan yang terbaik. Kalau kita nak cari contoh yang lain yang ada baik daripada Nabi dah tak ada dah. Tak ada dah. Nabi yang paling baik. Siapa yang bagi tahu Allah? Allah bagi. Hari ni orang nak cari pemain bola contoh yang terbaik. Tak ada penyanyi contoh terbaik tak ada artis contoh terbaik tak ada seorang pemimpin ni contoh terbaik pemimpin ni contoh terbaik tak ada contoh yang paling terbaik sekali adalah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu contoh yang terbaik tapi limankan ya rabballah wal yaumal akhir orang yang nak ambil nabi sebagai contoh terbaik ni orang yang mana dia sentiasa mengharapkan Allah menginginkan untuk mendapatkan Allah SWT dan menginginkan kehidupan akhirat pada hari kiamat. Maka orang ini akan cinta pada sunnah Nabi. Orang ni akan ambil kehidupan. Sebab itu bila kita tengok orang yang cinta pada sunnah, pandangan dia adalah pandangan akhirat. Tapi kalau orang yang cinta pada orang yang tak cinta pada sunnah, pandangan dia pandangan dunia. Dia tengok apa yang ada dunia. Maka dia akan tengok orang yang berjaya dalam dunia apa dia. Ah, Orang yang rumah dia besar. Maka dia akan tirulah cara orang tadi. Orang yang berjaya dalam dunia apa? Orang yang duit banyak. Maka dia tiru cara tadi. Orang yang berjaya dalam dunia apa? Orang yang pangkat tinggi. Maka dia ambil. Lepas sekali, dia telah menjadikan orang yang tadi yang dia nampak dari segi zahir dunia orang ni berjaya. Tapi hakikatnya semua kejayaan yang kita nampak di depan mata tadi semua tak ada apa-apa pun. -apa. Sia-sia saja. Orang yang ada duit banyak, orang yang digelar kaya telah pergi. Dah tak ada dah. Tinggal nama sahaja. Apa kejayaan di akhirat tak ada. Di dunia lagi Allah tunjuk. Masuk dalam tasik. Habis. Masuk dalam bumi. Siapa? Qarun. Sampai kat sini ada harta dia. Orang gali-gali jumpa. Harta Qarun punya. Harta Qarun. Dah tak ada. Rasanya dalam dunia daripada dulu sampai sekarang tak ada orang declare ada harta ni orang ni punya. Tak ada. Qarun. Walaupun dia duduk zaman Nabi Musa. Tapi dia punya nama sampai sekarang ada. Tapi adakah kita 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 kata dia berjaya? Orang tengok kekayaan Qarun. Bila tengok kekayaan karun, dia tengok kekayaan Qarun dia Oh, alangkah baik kalau jadi macam Qarun. Fa khasafna bihil ard. Bila Allah SWT buat keputusan, Allah SWT benamkan karun dalam tanah. Oh, alangkah baik tak di macam karun. Begitu juga pada hari ini, bila kita tengok pada kejayaan harta seorang, maka kita tengok live seorang tu, kita rasa macam seronok nak ikut live dia. Sedangkan Allah tak letak pun kejayaan dalam tu. Sekali dia menyombong dengan orang, dia membagakan diri, dia rasa dia hebat, takabur, sombong dan sebagainya. Kita pun ambil cara dia. Pasal kita nampak, oh ini satu kelas. Satu benda yang... Okay. Sedangkan tak ada. Allah SWT tak letak kejayaan dalam harta. Allah SWT tak letak kejayaan dalam pangkat pun. Haman ada pangkat di sisi Fir'aun. Tak ada, gagal. Allah tak letak dalam kejayaan seorang pemerintahan yang hebat, pemerintahan yang besar. Fir'aun sampai sekarang. Mungkinan, disebut. Jadi kejayaan apa dia? Kejayaan apa bila seorang tadi diambil cara kehidupan Nabi SAW, maka dia berjaya di sisi Allah SWT. Ini aja. Itu yang membuatkan Allah SWT suka. Dan bagaimana kita nak tahu kehidupan Nabi SAW? Seorang yang cinta pada Nabi, maka dia akan pelajari sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia suka baca cerita tentang Nabi. Baik dia Kita bila kita suka dengan seorang kan, kita suka dengan seorang. Contoh seorang lelaki suka dengan perempuan tadi, maka dia akan kaji biografi perempuan ni, dia akan, oh ni dia asal mana ni? Siapa keluarga dia ni? Ni Semua yang ada kaitan dengan wanita tadi dia akan rasa seronok. Dia akan rasa seronok. Oh ni pak saudara, oh, pak saudara. Bau oh, pak saudara. Ni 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 atuk dia, ni atuk dia. Nenek, nenek. Oh Ya ni pula. Ni pernah jadi angkat dia. Angkat pun. Okey. Angkat pun dia suka. Padahal angkat dia. Kan? Hmm. Lepas tu bagi tahu. Ni. Oh. Dia pun cerita. Saya dulu pernah duduk kampung. Oh, kamu duduk kampung tu. Padahal aku suka orang kampung tu. Pada kamu dalam tu. Sebab apa? Apa sahaja yang ada kaitan dengan orang tu. Kita akan rasa seronok. Bahkan kita nak cuba kaji apa. Begitu juga seorang yang cinta pada Nabi SAW. Maka dia akan kaji kehidupan Nabi. Daripada lahir Nabi dia seronok, kemudian dia besar, kemudian bagaimanakah kehidupan besar Nabi, Nabi pula dengan siapa. Maka ulama kata apa dia? Sirah Nabi, dia cuba kaji. Sebab apa dia seronok cinta pada Nabi. <coughs> kemudian dia apa dia? Dia cuba buat surah macam Nabi. <coughs> Walaupun muka bukan macam Nabi, kita muka orang Melayu, Melayu dah. Nen? Eh? Nak jadi muka Nabi tak ada dah. Tapi dia akan tengok bagaimanakah perwatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi rupanya Nabi simpan janggut, Nabi potong nyemisai, em bulu ketiak Nabi potong, ari-ari Nabi potong. Kemudian Nabi berada dalam keadaan smart. Pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan libas taqwa dia cuba ikhtiar walaupun bukan sebiji tapi ke arah sana dia buat. Kenapa tanda cinta dia? Maka dia tengok pula Bukan saja tu dia teliti pula macam mana tidurnya Nabi, macam mana makannya Nabi. Semua ada dalam dalam apa dia? Dalam dalam kitab Syama'in Muhammad dia ada ceritakan. Sebab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni satu perwatakan yang Allah SWT jadikan yang mana seluruh dunia ni tak dapat nak mencerita kesempurnaan sebagaimana umat Nabi menceritakan kesempurnaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dengar cerita tentang raja-raja. Kita tak dengar orang cerita raja ni makan macam mana. Raja ni tak ada. Dia dengar tentang Nabi bukan saja Nabi tunjukkan ibadat pada kita. Bahkan cara tidur Nabi pun umat sampaikan. Sahabat sampaikan pada kita. Bahkan cara Nabi nak buang air pun. Cara Nabi nak buang air sampai pada kita. Tak ada kita dengar raja-raja dulu cara dia buang air. Cebok macam mana. <coughs> Seorang so, mana tegur Salman Al-Farisi. Kan? Orang oh, musyrik datang pasal Salman Al-Farisi. Hmm. aku dengar Nabi kamu sampai berak pun ajar juga. Salman Al-Farisi dia, betul? Betul? Sampai cebok pun ajar, betul? Kamu nak tahu tak? Nabi kami ajar, kalau nak cebok tadi, nak istinjak tadi, guna batu. Batu jangan guna lebih daripada tiga. Guna tiga. Dia bangga lagi. Satu kamu kamu ingat aku aku rasa hina. Tak ada. Bangga. Maksudnya hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam muai pun Nabi aja. Nabi aja. Lepas tu nak guna batu, tiga batu. Orang tu ingat Salman Farisi dah rasa malu. Mana guna kena ejek tak. Dia rasa bangga. Ni sahabat. Apa saya datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan seronok. Sebab apa? Sebab cinta dia letak. Bila cinta macam ni, ya Allah SWT declare dalam Quran, radiyallahu anhum wa radu'ain, Allah redha dengan sahabat. Dia telah menjadikan Nabi sebagai idola dia. Jadi tuan-tuan, mikirkan -tuan, -tuan nak ada Allah SWT, ta tapi siapa yang nak jadi Nabi sebagai idola ni? Orang yang cinta pada akhirat. Sebab tu bila kita tengok kehidupan Nabi, Nabi akan bawa cerita tentang akhirat pada sahabat. Sahabat pun dengar pandangan dia orang pandangan akhirat. Mereka mereka suka bilalah kami dapat bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Cinta mereka kepada kematian tu lebih Banding dengan kehidupan duniawi Sebab apa bila Nabi cerita tentang syurga, syurga, syurga Maka dia orang sonok dengan syurga tadi Tapi Pemisah di antara kita dengan syurga mati Sebab itu bila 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 pergi ke medan, medan jihad Maka uh, Sahabat kata ya Rasulullah apa yang kami dapat Nabi kata Walakal, walakal jannah Terus sahabat sedih Kenapa? Pandangan mereka adalah pandangan vision akhirat. Dunia tak ada. Dunia semua ni menipu. Apa yang kita nampak sekarang ni, keseronokan orang, lain eh? Apa dia, kegembiraan orang, kemewahan orang. Tak ada yang kekal pun. Semua pergi. Semua meninggalkan. Kita usaha-usaha duit yang banyak kita kumpul. Tiba-tiba satu hari nanti kita, kita pergi lain. Orang lain punya. Duit tu jadi orang. Rumah Daripada kecil, kita pun kerja lama dah. Dah habis pencen dah tua, dah baru dapat rumah besar sikit. Dah rumah besar, kita pun lutut dah. Gegar dah. Kan? Entah bila lah aku duduk. Ni rumah ni baru dapat ni. Kan? Oh, oh, pension. Lima tahun lepas tu meninggal. Rumah yang tadi yang kita tengok, daripada dulu lagi tu usahakan, rupanya pergi ke orang lain. <coughs> Begitu juga semua. kemasyhuran Nama yang ada, tak ada. Sebab itulah tuan-tuan dimiliki -tuan, oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan akhirat adalah vision bagi kita umat Islam, orang yang beriman, kita punya visi kita akhirat kita. Misi kita dalam dunia ni kita usaha. Bagaimana kita nak bawa kehidupan Nabi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kehidupan kita. Nah, jadi Nabi ni dia bawa agama. Agama ni dia bukan bahasa, kita tengok kehidupan Nabi tak. Dari segi muamalat pun Nabi ada tunjuk juga. Macam mana cara jual beli, macam mana cara cara pergaulan, semua Nabi tunjuk pada kita. Kan? Yeah. Kalau seorang tadi nak berniaga, macam mana tak bolehlah main riba, tak bolehlah tipu, tak boleh gharar sebagainya, semua ada. Jadi kehidupan seorang yang cinta pada kehidupan Nabi apabila dia ada vision akhirat. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ini Allah Subhanahu taala sebut. Suratul Ahzab ayat